Sorotan Berita setakat jam 8 malam Isnin 26 Ogos 2024. Dr. Mahathir Mohamad menuduh Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi berbohong apabila menggunakan nama Kuti untuk merujuknya. Mahathir memberitahu kepada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahawa beliau tiada kad pengenalan dengan nama itu pernah dikeluarkan kepadanya. Isteri bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin memfailkan permohonan di Mahkamah Tinggi untuk membatalkan tuntutan Lembaga Hasil Dalam Negeri bagi pembayaran tunggakan cukai RM313.8 juta. Naimah Khalid menegaskan LHDN memetik peruntukan yang salah dalam Akta Cukai Pendapatan 1967 apabila mengeluarkan notis menuntut pembayaran jumlah tersebut sebagai cukai taksiran 2018. Prasarana Malaysia Berhad mengesahkan sistem dalamannya diserang perisian ransomware dan sedang menanganinya. Terdahulu pemantau ancaman Cyber Falcon Fits melaporkan bahawa perisian Ransom Hub telah digunakan dalam serangan itu yang berpotensi menjejaskan 316 GB data prasarana daripada laman sesawang prasarana.com.my. Laporan audit berkait isu teknikal membelenggu Malaysia Airlines akan diserahkan kepada Jemaah Menteri pada Rabu, kata Menteri Pengangkutan Lok Siu Fook. Lok berkata pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia telah menjalankan audit khas berkenaan dan akan mengambil tindakan susulan. Demikian sorotan berita untuk hari ini. Untuk maklumat lanjut, layari FM TV dan ikuti kami di sini.